Assalamualaikum. Boleh dengar tak? Ada yang boleh dengar? Okay, so saya Aju. Belum terlambat lagi untuk Aju katakan Happy New Year to everyone. Ha, macam mana New Year? Okay. Best. Best. Kalau best, type kat komen bawah tu, you are happy. Okay? For sure lah, kita kenalah Happy New Year kan 2021. Tak kisahlah apa yang berlaku. Okay, so seperti yang dijanjikan, hari ni Aju nak share 3 tips. 3 je. Okay, 3 je. Tak ada 4. 3 je tips untuk you jadi apa, you jaga emosi untuk kekal cantik dan juga handsome. Yelah, kita kan nak lalui 365 hari. Bukan mudah, kan? Betul tak? So, kalau tak happy, tak positif, macam mana? 365 hari tu, banyak lagi perjalanan kita. Ha, okay. So, topik dia cantik dan handsome. Nak kata seksi, nanti orang pengsan pula. So, tak bolehlah kan? So, kita cantik dan handsome. Kenalah handsome juga. Handsome untuk abang-abang kat luar sana lah. Okay. So, kalau let's say you rasa content ni bermanfaat, okay, tips ni bermanfaat untuk you dan juga kawan-kawan, so silalah share. Okay, klik like, klik share untuk semua orang kata dapat manfaat. Okay, so apa tips? 3 tips so. Mudah je, kita selalu buat. Tapi kadang-kadang kita rasa kita terlupa, kita tak konsisten, yelah as human. Okay, memanglah kita terlupa. Okay, so mudah je 3 tips tu yang mudah. Yang pertama, okay, macam mana nak kekalkan emosi cantik dan handsome? Okay, cuba kita check kita punya network. Okay, network kita, orang sekeliling kita, kawan-kawan kita, staff-staff kita ke office, kawan-kawan kawan-kawan kita, okay, kita punya kawan-kawan dekat social media. Okay, tengok bagaimana tahap positif mereka. Diorang positif ke tak positif? Kalau rasa diorang tu bagi you vibes negatif tu, try lah to avoid. Tapi janganlah you pergi unfriends pula. Kalau unfollow tak apa, unfriends nanti boleh cari gaduh tau. So, check network. Itu tips yang pertama. Okay, tips yang kedua. Okay, ini selalu Aju amalkan. Okay, so setiap orang you mesti ada cara-cara yang you nak amalkan. Betul tak? So, apa yang Aju amalkan? Setiap pagi, Aju akan amalkan surah Yasin dan juga surah Al-Waqi'ah. Okay, kalau malam, Aju akan amalkan sama juga surah Yasin, tapi Aju akan tambah dengan apa, surah Al-Mulk. Kenapa? Kenapa surah Yasin? Sebab Yasin tu hati Al-Quran. Betul tak? So, macam mana kita nak jaga hati kita? Kita kena bersihkan hati kita dulu. Okay, once hati kita bersih, insyaAllah, semua akan berjalan dengan lancar. Okay, so kat Malaysia kita ada setiap apa, kita ada religion kita masing-masing. Betul tak? Okay, so kita amalkan, okay, setiap religion dia ada ajaran dia tersendiri, ada amalan tersendiri. So why not you mulakan sekarang? Okay, tak susah pun. Memanglah masa mula-mula tu you rasa macam susahlah nak buat, tak ada masa lah. You need only 10 minutes. 10 minit je. Tak lama pun. Okay, so once you dah mula, insyaAllah lama-lama you akan konsisten. Okay? Tips yang ketiga. Yang terakhir. Sebelum tidur. Waalaikumsalam. Terima kasih. Okay, tips yang ketiga. Sebelum tidur, cari satu bahan bacaan. Okay? Yang berbentuk motivasi. Janganlah pula pergi scroll FB, entah apa-apa tu kan. So sebelum tidur, kenalah ada satu bahan bacaan motivasi. Okay, so Aju suka baca satu ni tau, buku ni. Ni, Jom Audit, Kekal Positif. Okay, sebab apa buku ni, dia tak banyak sangat wording tau. Dia tak banyak sangat wording. So dia macam, senang untuk you faham. Okay, just point saja. Okay, so buku ni tak mahal pun, dekat MPH, RM25 je. Dah lama pun beli, daripada Prof Muhaya. Okay, so audit diri untuk kekal positif. Okay, bukan senang nak positif.
Okay, so kalau lah, kau okay, tak semua orang suka baca buku, tak semua orang suka baca apa, nak pergi beli buku, tak. Okay, tapi kalau you suka apa, yalah semua orang kan suka social media. Okay, you ada internet. You ada, you buka saja. Kita banyak dekat alam maya tu, banyak sangat e-book tau. Okay, so you boleh dapatkan e-book tu dekat laman web You Pustaka. Nak dapatkan kat You Pustaka tu senang je. You pergi apa, register, login. Tak payah bayar pun. Tak payah bayar. Okay, kat You Pustaka tu, dia macam-macam e-book ada. Okay. Waalaikumsalam. Hai Awan. Okay, so dalam Facebook, dalam You Pustaka tu, dia ada banyak e-books. Dia ada beratus e-book. Okay, so ada satu e-book tu, nama dia Overdrive tau. So application dia Libby. Ini new punya, baru punya daripada Pustakaan Negara Malaysia. Okay, you boleh just masuk dalam You Pustaka, check. Dalam tu, you download je Overdrive tu, lepas tu Libby tu, you boleh baca macam-macam buku. Okay, dia daripada buku motivasi, buku akademik, untuk kanak-kanak pun ada, untuk dewasa macam kita pun ada, untuk yang profesional, untuk bisnes, untuk marketing, semualah ada. Untuk you nak buat social media pun ada, e-book. Okay, bukan sahaja buku-buku motivasi, tapi semua jenis buku ada dalam Libby. Okay, so jangan lupa, pergilah register dekat You Pustaka. Okay. So, itu saja tips malam ni. Yelah, kan New Year kan, malam New Year kan, dah New Year. So, itu saja tips saja malam ni. So, nampak mudah, betul tak? So, tiga tips tadi, nampak mudah kan? So, memang nampak mudah, nampak senang, tapi untuk kita konsisten, memang susah. Tapi, disiplinkan diri. Okay, kita disiplinkan diri. You buat selama 30 hari. 30 hari tau. 30 hari sahaja. InsyaAllah, lepas tu you akan jadi konsisten. Kalau you tak buat, you akan rasa macam, ada sesuatu-sesuatu yang tak apa, sesuatu yang tak apa, tak cukup. Okay, so apa pun, tepuk dada, tanya hati. Bila hati kita tenang, bila hati kita bersih, semua akan terpancar kat muka. Okay? So, lupa konsisten. Buat tiga tips ni. InsyaAllah. Okay? Itu sahaja. Okay, kita jumpa lagi malam esok. Okay? Ada topik-topik yang lagi best. Okay? Kita ada lagi 30 hari sepanjang Januari ni. Aku akan buat FB Live. Okay? Tempat dan masa yang sama. Okay, dekat social media, dekat FB Aju. Okay, pukul 9. Okay, if let's say kalau Aju tukar time, nanti Aju akan beritahu. Okay, semua dalam FB nanti. So, sebelum Aju end live ni, okay, ada apa-apa nak tanya ke? Nak komen ke? Kalau nak komen nanti, komen kemudian, ya? Alah, berseri new year. Yelah, Akilah. Okay. So, before I end live ni, okay, so jangan lupa, if let's say content ni bermanfaat, you boleh guna, so share-share dengan kawan, okay? So, itu sahaja. Assalamualaikum. Selamat malam. Bye.